ビデオ開始前に、チャンネルベロンコングダンブカ通知ベルを購読してください。Hello guys, welcome back to my channel again. Nama saya Veron. Pasaran ada banyak jenis dashcam, ada berpuluh-puluh ringgit, ada beratus-ratus ringgit. Apakah standardnya orang selalu membeli dashcam? Kebanyakan mereka fokus kepada rupa yang cantik ataupun harga yang murah. First, kita kena tahu tujuan kita membeli dashcam untuk merakam segala perkara yang berlaku di depan untuk menjadikan bukti ataupun rujukan. Jika kita ada beli dashcam yang murah, yang bajet pun baik juga. Bagus tak daripada tidak ada. So, kalau kita mau tengok plate nombor kereta, mungkin tidak jelas ataupun kabur. Hari ini saya ingin berkongsi satu dashcam yang saya sangat suka, iaitu jenama DDPAI model Z40 yang model terbaru. Saya memilih Z40 ini kerana selain daripada kamera depan, dia juga mempunyai kamera belakang dengan pilihan. So, sekarang kita unboxing, tengok apa yang ada di dalam. First, kita ada unit utama Z40 dan kita ada bracket kamera dan ini car charger, power cable dan ini tools untuk sorot wayar nantilah. Dan ini electrostatic sticker. Dan dia ada bagi satu extra tweet and cover tab. Dan akhir sekali, users manual. Untuk Z40 ini, dia ada 2 inci punya HD screen. Dan kualiti dia punya button pun sangat bagus. Dan ini ada ruang untuk kita simpan micro SD card ataupun TF card. Dan dia boleh support sehingga 128GB. Wah, memang besar lah dia boleh support. Ini adalah Type-C punya power supply untuk kabel. Dan ini ada untuk kamera belakang lah. Kamera ini kita boleh berpusing ke atas ataupun ke bawah. So, selepas kamu sudah pasang dalam kereta, kamu boleh tengok melalui LCD ini. Kalau sudut tidak betul, kamu boleh membetulkan dalam kereta nanti. View angle untuk kamera bahagian depan ini seluas 140 darjah yang boleh merekodkan semua perkara yang berlaku di bahagian depan. Resolution kamera ini setinggi 1944p yang boleh merakam dengan jelas sekali, tidak kira siang hari ataupun waktu malam. Kerana ia menggunakan sensor Sony IMX335 Ultra HD. Untuk kamera belakang ini, apa yang ada dalam kotak? Kita ada satu kamera dan wayar yang panjang. Wayar ini sepanjang 5,5 meter. So, memang cukup untuk kereta yang standard. Kalau kamu pakai kalau kamu pakai trailer memang tidak dapat dah. Resolution kamera belakang ini 1080p sahaja. Tapi cukup untuk bahagian belakang lah. Tapi kalau berbanding dengan dashcam berpuluh-puluh ringgit itu, mereka gunakan standard 1080 di kamera bahagian depan. Haiya. Tapi Z40 ini menggunakan 1080p untuk belakang. Fuyo! View angle kamera belakang ini seluas 125 darjah. So, memang cukup untuk pandangan belakang. So, kelebihan kamera ini boleh pusing 360 darjah. Fuyo! Kita boleh pasang dalam kereta ataupun di belakang kereta. Kalau kamu ada minat membuat video fake taxi, kamu boleh guna kamera inilah pasang depan. Sini ada satu lagi extra function. Saya memang sangat suka ini function. So, ini function ialah SR effect, Sense Reality Effect. Tapi bukan dalam dashcam. Ada dalam apps kita nanti. So, macam kita main itu video game kan, ada tunjuk kelajuan, tunjuk map, semua data. Oh, ini memang shock. Kalau my view saya di Semenanjung Malaysia, mesti naik genting. Fuyo! Boleh ambil footage dan buat video yang shock. Z40 ini ada satu lagi built-in function iaitu loop cycle recording. Kalau kamu punya memory card sudah penuh, dia akan menggantikan footage yang lama ke footage yang baru dengan automatik. Selain itu, dia juga ada emergency recording iaitu G-sensor akan aktif apabila berlaku pelanggaran. So, kamera dia akan save video tersebut ke dalam folder yang selamat lebih kurang 10-11 minit untuk rujukan polis ataupun insurans. Kadang-kadang mungkin memory card kita korup ataupun error. Tetapi dengan teknologi D2 Dual Channel Storage, segala video yang gagal save ke dalam memory card akan terus backup ke NAND flash dengan automatik. So, kita tidak akan kehilangan setiap video. Z40 ini menggunakan super capacitor. So, ia lebih tahan panas ataupun lebih sejuk. So, memang tahan laksa. Laksa. So, dia lebih tahan laksa. Di sini juga ada satu function yang saya rasa amat penting iaitu 24 hours parking mode. Tapi kena ada hardware kit. Okey, ini dia hardware kit. So, hardware kit ini kamu mau pasang direct pergi ke fuel box. Kalau kamu tidak pandai, kamu boleh pergi workshop ataupun pergi kedai aksesori. So, fungsi dia macam time lapse. Dan kalau kamu sudah pasang ini hardware kit, kamu akan dapat voice alert jikalau ada berlaku kemalangan. Saya rasa function ini sangat berguna kerana selalu kita parking kereta di shopping mall, segala hit and run akan dirakamkan walaupun kereta enjin sudah off. Alright, sekarang kita sudah habis review. Sekarang kita pergi set up fake taxi. First, kita lekatkan ini stiker di bahagian cermin sini untuk protect kita punya tinted. Connectkan ini bracket ke dashcam. Buka tabel setup, lekat ke stiker.
Senang kan? Kita masukkan car charger, power cable, bahagian USB kita connect bagi car charger, dan Type C ini kita connect bagi dashcam. Okey, last kali kita sorot wire. Okey, kita remove ini mirror dulu. Lepas ni kita jalan ini wire macam ni pergi dalam sini ya. Kita masuk saja macam ni. Kita masuk. Lepas tu kita buka casing ni, kita jalan turun pergi bawah sini. Lepas ni kita sambung dari bawah. Okey. Pergi sinilah. Kita sorot wire macam ni. Alright, sekarang kita start kereta. Hello, DDPAI. Start recording. So kamu boleh adjust lah ini kamera pergi bawah atau pergi atas. Boleh adjust ini. Untuk kamera belakang pun senang saja. Kita buka double tap. Lepas tu kita lekat. Tapi lekat macam ni ya. Bukan macam ni ya. Yang ini ada echo ni. Kita pergi bawah. Okay, macam ni. And then kita connect ini wire panjang. Kita sambung pergi kamera. Dan ini kita masuk pergi ke dashcam. I need 10 more minutes with you. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you give up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. Kita juga boleh download software DDPAI di App Store ataupun Play Store. So, selepas kita download, kita boleh connect bagi dashcam kita. So, dari handphone, kita boleh download video kita mau. Warranty untuk Z40 ini ialah 1 tahun. Kalau ada apa-apa masalah, mereka bukan repair. Mereka tukar one to one. Fuyo, bagusnya! So, mungkin banyak kawan akan rasa, ya bukan peluang saya lah, susah mau dapat lah. Tapi ini draw ada special sikit. Saya akan buat live draw di Facebook page saya. Veron page pada 30 hari bulan 8. Pukul 8 malam. Dan hari itu kalau kamu tidak ada hadir, tetapi kena draw, saya akan redraw itu gift bagi yang ada join live punya orang. Macam ni bagus kan? Lebih adil kan? So, kalau kamu mau support, mesti support live. Okay? So, inilah giveaway. Saya tunggu kamu hadir kepada live. Okay, see you on the next video. Thank you for the DDPAI sponsor. See you on the next video.